Beralih ke saingan Liga Hoki Remaja Malaysia MGHL 2021. 25 pasukan mengesahkan penyertaan mereka dalam saingan yang akan membuka tirai pada 26 November ini hingga 2 Januari 2022. Perkara tersebut diumumkan Pengerusi Jawatankuasa Pertandingan Konfederasi Hoki Malaysia, Datuk Seri Dr. Anil Singh. Jelasnya, kejohanan tersebut juga akan dilangsungkan dalam dua divisyen dengan 8 pasukan beraksi dalam divisyen 1 sementara 17 pasukan dalam divisyen 2. Penonton ke stadium tu, dia memang kita sudah sistem dia memang siapa dapat 2 dos dia akan masuk sendirilah. Bubble tu dia tak payah pakai penonton. Mungkin pemain yang kalau kita ikut konsep bubble, mungkin pemain yang tak boleh jumpa penonton. Penonton, you can come in, we'll follow the bubble and the capacity lah. Jawatankuasa Pertandingan juga melantik Vinod Anand sebagai pengarah kejohanan dan dibantu 2 penolong pengarah kejohanan. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Bukit Jalil.